Bushida Griff. Digging by Handsome Guy. Wih, ada akak ke? Kalau ada helikopter, aku balik helikopter. Okey, tak dulu buka benda tu. Ayah, buka. Eh? Buka. Okey. Okey. Tidak, tidak pun kalau tak mau buka. Okey dah. Bau lah. Bau. Okey, hambuh pokok ni. Hambuh pokok ni yang tanam. Kita nak tanam kambuh sikit dulu. Okey, bye Bushida. Mana pokok? I miss you. Buang dia punya tu. Kulit tu buang. I miss you. Wait for me to come back ya. Okey. Okey. Bye Bushida. Okey, dah dah. Jap. Pegang ni jap. Ragam-ragam baju. Dia tengah berjalan. Elak-elak air mata. Elah. Aku tak pernah nak berlakon-berlakon. Okay. The Bushida grave is done. We put kantan tree there.